A. 4. Apple. B. 4. Ball. C. 4. Cat. D. 4. Dog. E. 4. Elephant. F. 4. Frog. G. 4. Giraffe. H. 4. Hat. I. 4. Ice cream. J. 4. Jellyfish. K. 4. Koala. L. 4. Lion. M. 4. Monkey. N. 4. Nest. O. 4. Owl. P. 4. Penguin. Q. 4. Queen. R. 4. Rabbit. S. 4. Sun. T. 4. Tiger. U. 4. Umbrella. V. 4. Violin. W. 4. Whale. X. 4. X-ray. Y. 4. Yam. Z. 4. Zebra.